Cik, pulang. Pulang. Jimmy. Pulang. Cepat. Ajak dia pulang. Bawa pulang cepat. Pulang. Ajak dia pulang cepat. Cik. Sweetie. Sweetie pulang. Sweetie pulang. Jimmy, nakal ya? Udah? Udah mana dia? Sini, sini. Jimmy, oh, ikut. Jimmy. Sini. Kamu itu Jimmy, kemana kamu? Ikut. Mau kemana kamu? Ayo, mau ikut sini. Jimmy Cha. Ini dia Jino, Jimmy Cha. Sini. Pulang. Nakal kamu nih ya. Halo Cik. Sini. Sini dulu, sini nanti pulangnya. Jimmy Chan. Halo. Apa? Sini. Sini lo sini kita pulang. Lihat sini yuk. Ayo sini, lihat sini, lihat sini. Lihat sini, ayo pulang. Pulang ayo sini. Sini lo sini. Hei. Come here. Ayo ajak Doggy. Ajak Doggy. Sini pulang. Cik, pulang. Cik, pulang. Halo Sweetie, halo Jimmy. Pulang. Jimmy Chan, ini si Jimmy namanya. Nakal tapi pinter. Pulang. Pulang ayo cepat sini. Pulang. Pulang. Jino, sini. Jino. Dah, diam di situ. Diam. Au. Ei. Apa ini? Au. Ei. Au. Iya. Au. Ei. Jimmy. Stop it. Hei, nakal kamu ya. Mau digoreng kamu ya. Aduh. Mau digoreng. Jimmy. Pulang. Sweetie mana Sweetie? Sini nak eh. Jangan main air Jino. Jino. Jangan main air sini. Sini masuk. Jino. Sini. Jimmy mana Jimmy? Sini.
Ngakak. Halo. Halo, Cik. Ini manis ya. Manis sekali kamu, Cik. Apa? Naik. Main air kamu ya. Dari mana kamu? Naik sini. Hei. Jimmy, kamu paling nakal ya. Pintar dan nakal. Sini nak, naik sini. Sini naik. Sini. Cari apa kamu di situ? Sini. Jimmy-chan. Jimmy-chan. Halo, Jimmy. Naik. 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 Naik sini. Lihat sini. Naik. Jump. 1, 2, 3. Up. Good boy. Love you ya. Hai Jimmy. Nakal ya. Apa sayang? Halo Jimmy. Siapa yang paling nakal? I love you dek. I love you sayang. Apa? Di mana little ciknya? Udah masuk dia. Biarin aja dia nakal sekali dia ya. Hah? Kamu pengembala sama little cik ya? Gembalain si little chicken. Ya? Good boy. You love your little chick? Very good. Capek? Love you sayang ya. Little Chick. Halo sweetie. Halo sweetie. Coba. Halo sweetie. Mana sih itu si Little Chick-nya? Mana sih? Mana sih? Hai Doki. Ke mana Jimmy? Jimmy. Apa? Mau ke mana? Tunggu ya sayangnya. Mau ikut sini. Hai Dogi. Hai Dogi. Kaki kotor Dogi. Dari mana kamu? Hah? Kami ini becek-becek semua. Dari mana? Oh? Jangan diganggu kitinya. Dari mana kamu? Halo kitty cat.
Hai kitty cat. Aduh. Hai kitty cat sini. Ngapain kamu di sana? Tunggu saya. Apa? Apa? Ayo masuk yuk. Tunggu ya nak eh. Hai kitty cat. Dari mana kitty? Hai kitty cat. I love you. Hai kitty. Apa? Apa? Sayang mami. Hey, Dogi. Maka Dogi. Dogi, come down. No, Dogi. Dogi, Dogi, come here. Ayo pulang, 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 pulang. Pulang. Cepat. Dogi. Come on. Pulang. Pulang, Dogi. Hello Jimmy. Hai Cik. Lay Jimmy. Lay Jimmy. Hai Jimmy. Good. One more. One more time. Jimmy. Play. Lay Jimmy. Good. You know how to play? Play Jimmy, one more time. Jimmy. Apa lagi di sini? Good. Jangan nakal ya.
Mana kamu? Mau ke mana, Jimmy? Jimmy Chan. Ngikutin terus kan? Sayang, I love you. Hai Jimmy, hai Doki Doki. Doki. I love you.